Okey, jom kita mulakan. Hari ini kita ada satu sumber yang mm, um, cukup provokatif untuk anda. Satu petikan daripada Rafizi Ramli yang pada dasarnya cakap, kita mungkin sedang bertaruh pada bahasa yang salah untuk masa depan anak-anak kita. Tepat. Visi yang beliau bentangkan ni uh, boleh dikatakan agak radikal. Iaitu Malaysia mesti segera jadi sebuah negara trilingual. Dan yang paling menarik, Beliau kaitkan visi besar ini dengan satu isu yang sangat-sangat panas. Sijil Perperiksaan Bersepadu atau UEC. Jadi misi kita hari ini, kita nak bedah siasat logik di sebalik hujah beliau. Betul. Dan ini satu soalan untuk anda fikirkan sepanjang perbincangan kita. Bahasa apa agaknya yang anak anda atau generasi akan datang perlukan untuk betul-betul berjaya dalam 20 tahun lagi? Sumber kita ni cadangkan jawapannya mungkin mungkin bukan lagi bahasa Inggeris macam yang kita selalu sangka. Tapi Mandarin. Okey, jom kita rungkaikan hujah ni satu persatu. Baiklah, titik permulaan hujah Rafizi ini, ia adalah satu gambaran yang sangat besar, iaitu anjakan kuasa global. Beliau kata, kita sekarang ni sedang berada di tengah-tengah satu perubahan macam satu perubahan tektonik dalam sejarah. Peralihan dominasi dari barat terutamanya Amerika Syarikat ke China. Tapi bukankah ramalan macam ni dah dibuat berdekad-dekad lamanya? Kita selalu dengar pasal uh, kebangkitan China kan. Apa yang dalam sumber ni buat hujah beliau kali ini lebih mendesak atau lain sikit dari yang biasa kita dengar? Soalan yang bagus. Bezanya terletak pada uh, kepastian dan jangka masa yang beliau letakkan. Ini bukan lagi spekulasi. Menurut petikan tu, Rafizi ramalkan dalam 10 ke 20 tahun akan datang, China akan mengatasi AS. Bukan sebagai soalan kalau, tapi sebagai satu kepastian tentang bila. Dan implikasinya, menurut beliau, akan ubah segala-galanya. Terutamanya bahasa yang menggerakkan dunia. Maksudnya, bila China jadi nombor satu, bahasa mereka pun akan jadi nombor satu macam tu ke? Itulah tesis utama beliau, tepat sekali beliau berhujah yang bahasa Mandarin akan secara semula jadi menggantikan bahasa Inggeris sebagai um, apa tu lingua franca global. Dan ini bukan untuk sembang-sembang biasa tau. Beliau senaraikan secara spesifik bidang-bidang kritikal macam perniagaan, ekonomi, teknologi, sains. Ilmu pengetahuan pun termasuk. Ya, ilmu pengetahuan. Bayangkan, bahasa yang diguna untuk tulis kod komputer untuk terbitkan jurnal saintifik atau untuk meterai perjanjian bisnes antarabangsa mungkin bukan lagi bahasa Inggeris. Dalam sumber kita, beliau bagi amaran yang sangat keras kan? Ada dua petikan yang saya rasa betul-betul tajam. Pertama, jangan kita menipu diri sendiri dengan berfikir bahawa bahasa Mandarin tidak penting. Dan yang kedua, lagi terus terang, dalam masa 20 tahun bahasa Inggeris akan menjadi kurang penting berbanding bahasa Mandarin. Bahasa global masa depan ialah bahasa Mandarin. Hmm. Dan ini satu kenyataan yang sangat mencabar sebab bergenerasi lamanya seluruh sistem pendidikan kita dibina atas kepercayaan yang penguasaan bahasa Inggeris tu tiket ke bentas dunia. Hujah ni datang dan macam tarik permaidani dari bawah kaki kita. Ia paksa kita soal balik semua asas yang kita dah anggap betul selama ni. Dan di sinilah beliau jadikan isu geopolitik yang besar ni sesuatu yang sangat pribadi. Beliau tak biarkan ia tergantung macam tu je. Beliau bawa terus ke meja makan setiap keluarga dengan soalan apa yang akan berlaku kepada masa depan anak-anak kita. Ya, contoh yang dia guna tu sangat berkesan. Beliau minta kita bayangkan seorang budak berumur lima tahun hari ini. Apabila mereka masuk alam pekerjaan nanti, dalam lima belas ke dua puluh tahun lagi, mereka akan masuk ke dunia yang didorong oleh ekonomi China. Dalam dunia tu, ikut logik Rafizi, pandai cakap Mandarin bukan lagi satu kelebihan. Ia dah jadi syarat asas. Tanpa kemahiran tu, mereka akan berada dalam keadaan yang sangat tidak menguntungkan. Itu kata-kata dia. Sebagai seorang ibu atau bapa, ini betul-betul buat kita berhenti dan berfikir kan? Tiba-tiba perbualan pasal kelas tuition anak-anak kita ada kaitan dengan geopolitik global. Ia ubah cara kita tengok pendidikan bukan lagi soal dapat A dalam subjek bahasa tapi soal kita nak lengkapkan mereka dengan alat untuk a uh, untuk terus hidup dalam ekonomi masa depan tepat ia alihkan perbualan daripada mandarin sebagai satu kemewahan atau kemahiran tambahan kepada satu keperluan yang mendesak kegagalan untuk bertindak menurut hujahnya bermakna kita secara sedar letakkan generasi akan datang dalam kedudukan yang lemah di pentas dunia Okey, jadi kalau unjurannya adalah dunia yang didominasi Mandarin, apa maknanya untuk kita di Malaysia? Adakah kita kena tunggu dan lihat saja atau sumber ni ada cadangkan satu plan tindakan yang lebih drastik? Oh, sumber ni memang cadangkan satu plan tindakan yang sangat drastik. Di sinilah letaknya visi beliau untuk sebuah negara trilingua. Beliau berhujah, Malaysia tak boleh lagi berpuas hati dengan model dui bahasa, bahasa Melayu, dan Inggeris. Kita mesti secara agresif dan proaktif ubah diri kita jadi masyarakat trilingual dengan bahasa Mandarin sebagai bahasa kemahiran utama yang ketiga. Beliau nampaknya sangat tegas pasal perkara ni. Dalam petikan tu beliau ulang banyak kali, kita mesti menjadi negara trilingual dan rakyat mesti menerima bahawa menjadi masyarakat trilingual bukan lagi satu pilihan, ia adalah satu kemestian macam tak ada ruang untuk kompromi langsung dalam pandangan dia. Betul. Penggunaan perkataan kemestian tu sangat disengajakan. Tujuannya untuk tamatkan perdebatan. Beliau juga tambah yang kepimpinan negara harus mula menjual naratif masyarakat trilingual. Ini menunjukkan beliau nampak benda ni sebagai satu projek pembinaan negara. Perlukan sokongan politik dari atas sampai bawah. Adakah ini cuma satu idea yang dilontarkan saja atau ada asas dalam dasar sedia ada? Ah ini satu butiran penting yang beliau sebut. Beliau kata konsep bahasa kebangsaan ketiga ni sebenarnya dah pun dimasukkan dalam rancangan Malaysia ke-13, RMK-13. Untuk pendengar yang mungkin kurang arif, RMK-13 ni kiranya rangka tindakan ekonomi negara untuk lima tahun. Fakta yang idea ni dah ada kat situ. Walaupun sebagai konsep, menunjukkan ini bukan idea radikal yang datang tiba-tiba. Jadi ia dah ada dalam perancangan apa yang beliau gesa sebenarnya Beliau gesa kita tekan butang pecut hujah dia kita tak ada masa nak tunggu peralihan global ni sedang berlaku sekarang jadi beliau tekankan keperluan untuk mempercepatkan pengajaran dan penguasaan mandarin untuk semua rakyat Malaysia tanpa mengira kaum Penekanan pada semua rakyat Malaysia tu sangat kritikal. Beliau cuba keluarkan Mandarin dari kepompong bahasa kaum tertentu dan letakkan ia sebagai aset strategik nasional. Okey, ini visi yang besar, satu anjakan global yang perlukan transformasi nasional. Tapi selalunya, visi besar macam ni akan terlanggar dengan realiti, dengan halangan praktikal. Dan di sinilah, secara tak dijangka, beliau bawa masuk isu UEC. Kejap. Jadi adakah beliau betul-betul cadangkan yang isu UEC yang penuh kontroversi ini sebenarnya adalah penyelesaian kepada masalah praktikal untuk capai visi trilingual ni? Itu satu pusingan plot yang tak dijangka. Tepat sekali. Di sinilah hujahnya beralih dari strategi peringkat tinggi kepada penyelesaian masalah di peringkat akar umbi. Beliau bentangkan isu UEC sebagai um, halangan praktikal utama yang sekat Malaysia dari bergerak ke depan. Beliau tengok dari tiga sudut. Pertama, dari sudut yang beliau anggap sebagai hipokrasi dan keadilan. Beliau kata masyarakat Cina dah bayar cukai berdekat-dekat lamanya tapi dapat bantuan yang sangat sikit untuk sistem sekolah mereka. Sudut kedua pula pasal dui standard atau double standards. Hujah ni macam biasa kita dengar sikit. Beliau persoalkan kenapa kita boleh terima kelayakan macam A-Levels dan IB dari luar negara tapi sangat berhati-hati dengan UEC Walaupun beribu universiti terkemuka dunia dah ektiraf, kan? Ya, dan hujah duit standard ni memang berkesan dari segi retorik. Tapi penting untuk kita faham konteksnya juga. Pihak yang menentang akan balas. Mereka akan kata A-levels dan IB ni kelayakan antarabangsa yang standard. Manakala UEC ni kelayakan domestik yang perlu selari dengan dasar pendidikan negara. Hujah Rafizi di sini adalah untuk macam abaikan perbezaan tu dan letak UEC setaraf kelayakan global berdasarkan penerimaan antarabangsa yang luas tu. Dan kemudian kita sampai ke sudut ketiga yang nampaknya jadi kunci kepada keseluruhan hujah beliau, keperluan praktikal. Inilah dia. Di sini dia ikat semuanya sekali. Beliau tanya satu soalan logistik yang mudah tapi sangat penting. Kalau Malaysia serius nak percepatkan pengajaran Mandarin untuk semua pelajar di sekolah kebangsaan, dari mana kita nak dapatkan beribu-ribu guru bahasa Mandarin yang berkelayakan? Satu soalan yang sangat berasas. Kita tak boleh hasilkan guru yang fasih dalam sekelip mata. Tepat. Awak boleh ada dasar paling hebat di dunia. Tapi tanpa tenaga pengajar untuk laksanakannya, ia akan gagal. Dan di sinilah beliau bagi jawapan dia yang terus terang. Jika kita mahu menjadi masyarakat trilingual, kita perlu mengiktiraf UEC kerana kita akan kekurangan guru sekolah Mandarin. Penyelesaiannya, Menurut beliau, sangat jelas. Hanya dengan mengiktiraf UEC, graduan UEC boleh mengajar di sekolah kebangsaan kita di seluruh negara. Ini, ini secara fundamental mengubah perdebatan tentang UEC. Secara drastik. Selama ini, hujah menentang UEC selalu fokus pada dua kebimbangan utama, kan? Satu, kurikulum dia yang didakwa tak selari dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Kedua, Kebimbangan ia akan wujudkan sistem pendidikan selari yang boleh cabar kedudukan bahasa Melayu. Hujah Rafizi ni cuba uh, melangkaui perdebatan kaum dan identiti yang selalunya buntu ni. Jadi beliau tukar dari isu politik kepada isu sumber manusia. Tepat. Dan ini secara strategik sangat bijak. Dengan mengikat UEC kepada keperluan ekonomi iaitu kekurangan guru Mandarin, hujah ni tukar soalan daripada adakah UEC ancam identiti kebangsaan? kepada bolehkah kita capai matlamat ekonomi masa depan tanpa sumber bakat dari UEC? Ia bingkaikan semula penolakan UEC bukan sebagai tindakan pertahankan kedaulatan, tapi sebagai satu tindakan macam merugikan diri sendiri, self sabotage dari segi ekonomi. Jadi uh, kalau kita terus tak iktiraf UEC, ikut logik beliau akibatnya bukan setakat kecewakan satu komuniti, tapi ia melumpuhkan keupayaan seluruh negara untuk bersedia hadapi masa depan. Itulah kesimpulan hujahnya. Beliau gambarkan ia sebagai tindakan yang secara efektif menafikan peluang satu generasi rakyat Malaysia untuk menguasai bahasa yang paling mereka perlukan pada masa hadapan. Beliau labelkan pengiktirafan UEC dalam konteks ni sebagai satu keperluan masa depan, bukan lagi satu tuntutan politik, tapi satu prasyarat untuk kemakmuran negara. Okey, lepas kita dah bedah siasat semua ni ya, eh? gambaran yang muncul adalah satu rantaian logik yang sangat jelas. Ia bermula dengan anjakan kuasa global bawa kepada keperluan bahasa, uh, kemudiannya menuntut satu transformasi nasional jadi negara trilingual. Dan transformasi itu pula tersekat, tersekat dengan satu masalah praktikal iaitu tak cukup guru. Masalah tu menurut hujah ni ada penyelesaian yang sedia ada depan mata kita, iaitu graduan UEC. Jadinya, pengiktirafan UEC diubah daripada isu politik yang memecah belahkan kepada satu langkah pragmatik yang penting untuk masa depan negara. Apa yang paling menonjol bagi saya ialah bagaimana hujah ini cuba angkat perbincangan UEC keluar dari medan perang budaya dan politik yang dah berdekat-dekat lamanya. Ia cuba letakkan ia di atas padang permainan ekonomi dan strategi geopolitik. Ya, yeah. Apa yang menarik di sini ialah percubaan untuk hubungkan dasar dalam negara secara terus dengan anjakan global. Ia satu mesej kepada pembuat dasar yang kita tak boleh lagi rangka polisi domestik dalam vakum. Isu macam kelayakan pendidikan tempatan sekarang ni perlu dilihat melalui lensa persaingan global dan realiti ekonomi masa depan. Ia paksa satu anjakan perspektif yang besar. Jadi, hujah ini tinggalkan kita dengan satu persoalan terakhir untuk anda fikirkan berdasarkan rantaian logik yang kita dah rungkaikan hari ini. Soalan yang timbul mungkin bukan lagi patutkah kita mengiktiraf UEC. Sebaliknya, soalan yang lebih tajam ialah mampukah Malaysia bersaing di pentas dunia pada tahun 2045 jika kita tidak melakukannya? Sesuatu untuk anda fikirkan.